Boom boom. Ha ha. Mana lepas ni Dota kan. Gol nak Juna lagi. Ya, gol nak cari boom hijau. Cikgu start dari yang sebelum padam. Ya ya ya. Relax. Saya tahu macam nak ajar. Yang penting korang kena register webinar. Ini baru goal mah. Ini kita belum lagi borak GU, kita belum borak EUCAT, kita belum borak EU, kita belum borak EG, kita belum borak GJ, belum borak EA. Cikgu live tadi save tak? Tak, tak boleh save. Dia masuk sini, dia terpacak. Patutnya sepatutnya dia masuk sini, dia terpacak. Sebab apa? Sebab sini macam ni. So sini resistance yang valid. Sini adalah boom yang valid. Dia faham tak? Ni boom yang valid. Dia patutnya sampai sini dia pacak. Sepatutnya sampai sini dia pacak. Sebab sini yang valid. Sebab ni boom yang paling tinggi. Ni boom yang paling rendah. So sekarang ni boom boom. Bila kau nampak tahu ni apa, dia bila dah turun. So bila hari aku tak berminat langsung nak buy. Sebab macam bodoh gila siapa buy sini. Dah lah terpaksa, faham tak? Macam bodoh, macam mana kau nak buy kat keadaan sideway ni siang? Aku memang respect lah korang. Korang boleh buy kat sideway. Memang gua respect lu orang. Lu orang semua gempak, hebat-hebat fighter-fighter. Lu orang semua sifu. Sebab lu orang boleh trade ini macam punya setup, ini barang punya setup. Lu orang dapat buy, memang gua respect sama lu. Lu kasih tarik sana, lu kasih tarik sini lah. Lu kasih tarik situ, lu kasih sini. Lepas tu lu kata ini A, ini B, ini C, ini 1, 2, 3. Gua memang respect lu. Tapi lu sakai. Sebab apa? Gila mat kau nak trade dalam breakout siap. Kau trade dalam sideway bro. Ni kau nak trade, kau trade dalam ni. Korang cakap aku ni Sifu M1, tapi korang ni lagi gila daripada aku tau. Aku tak trade bye dalam ni. Bro, aku tak trade dalam ni bro. Sebab apa? Gila bye, serabut mat. Serabut gila ni tempat ni kau trade. Faham tak? Tempat ni kau trade. Aku tanya kau. Kau trade bye kat sini. Gila babi. Kau habiskan masa kau. Masa dan tenaga muda kau, tenaga anak muda kau. Kau habiskan analisis tempat bodoh ni. Faham tak? Kau habiskan masa kau seminggu, dua hari, Isnin dengan Selasa dekat sini. Alah otak kau weh. Orang tunggu kat sini. Orang tunggu kau, orang tak trade tempat serabut bang. Orang trade kat mana bang? Kau nak trade tempat serabut? Serabut, serabut, serabut. Orang tak trade tempat serabut. Orang trade kat tempat tak serabut. Tak serabut. Tak serabut. Orang tak trade kat sini-sini bang. Orang tak trade sini-sini bang. Orang tunggu bila, orang tunggu bila tak serabut. Orang masuk kat sini, nampak tak serabut. Orang akan trade tunggu kat sini, nampak tak serabut. Orang tak trade kat sini-sini bang. Faham eh? Okay. So bila korang dah sell sini, okay, let's say korang terlepas setup ni kan. Let's say lah korang tetap terlepas setup ni. And korang terlepas setup ni, okay, bila korang buka daily, price dah masuk situ kan. Price dah masuk situ. Korang buka daily. Let's say korang pergi kat daily, kan tak ada apa-apa tu mat. Itulah. Kan bila korang, bila tengok daily, dia dah kat sini lah. Faham? Bila korang tengok daily, okay, aku ajar kau. Okay, let's say korang dah kat daily, dua hari lepas korang trade kat sini. Korang kat sini. Okay, senang je bro. Kau letak line tu dekat tempat closing. Tempat closing sini lah. Amat. Hari Rabu. Hari Rabu kat situ, kat line merah ni. Okay, bila kau dah buka kat situ, kau tengok kat daily, kau buka sentuh, kau senang. Senang je kau pergi H1 terus. Kau pergi H1 dan kau tengok ni apa. Kotak-kotak yang tadi kau lukis tu, kau jangan buang lah. Nah, kau tengok ni. Hari Kamis pagi. Kamis pagi kira kat sini lah. Kamis pagi kat sini. Kamis pagi kat sini. Kamis pagi kat sini. Kamis pagi. Kamis pagi lah. Kamis pagi maksudnya Rabu malam, Kamis pagi kat sini. So korang tengok, pakai lancak bang. Pakai lancak bang.
Nampak ni apa? Ada break. Break out sebab apa? Ada boom. Boom. Mak, korang kat sini. Korang kat sini. Korang kena mak boom terdekat. Sini ada boom. Ha, boom. Okay, mak boom mu. Lepas tu kat bawah ni mak boom ni. Sebab apa? Dekat area sini kau hanya ada boom sini dengan kau ada boom sini. Okey bang. Warnat-warnat sekalian. Abang kasih holy grail dekat orang. Okey. Abang betul kasih holy grail orang. Okey. Ni kita pakai warna lain lah sebab boom ni dah boom time frame kecil ah. Warnat-warnat sekalian. Abang bagi boom padunya, baangnya. Okey, mak boom situ satu. Okey, buat ni. Okey. Boom. Lepas tu boom tu. Nampak tu boom. Kerja korang nak tunggu break out dia. Okay. Okay eh. Okay. Boom ni dah break kan? Dah break. Okay. Simple je. RBS. SBR. Sebab apa dia lancau? Ni okay, support kena break betul. Support dah kena break. Kenapa dia tak buy dalam ni guys? Kenapa dia tak buy dalam ni? Lepas tu nampak ni support kena break. Kenapa dia tak buy dalam ni guys? Kenapa dia terkeluar daripada zone ni? Kenapa dia terkeluar daripada zone ni? Dan kenapa dia terkeluar daripada zone ni? Faham tak? Kenapa dia terkeluar? Simple je. Sebab kau kena kau kena sebab kau kena kau kena sell kat atas ni Mat, kena sell atas dia. So nampak tak ni? Pecah. Faham tak? Pecah. Kau kena sell dekat atas dia. So simple je. So kalau aku simple je, H1 dah break kan, aku pergi M15 je. Okay. Aku nak korang aku nak korang mark ni je. Sebelum apa, aku nak korang fokus mark ni je. Contoh ada break out. Okay, kena ada break out kan. Okay. Korang tak boleh entry sini, korang kena entry sini. Faham tak? Tapi korang kena pergi lower time frame. Contohnya H4. Okay, break out H4. Korang pergi H1 untuk cari boom. So boom yang aku akan cari kat time frame yang bawah dia break out. Contohnya H1 break out. Yang pink ni H1 break out. Faham tak? Yang H, apa ni, apa ni, borak MC macam ni lah. Hai. Sekejap, sekejap. Ni ada, ni ada budak-budak apa ni, ni ada budak-budak, budak-budak sakai laut dah ni. Tak apa, tak apa, kita semua tahu siapa legit. Okay. So apa ni, H1 break out. Pink ni H1 lah. So korang kena mark ni je. Aku nak korang mark yang ni. Dengan aku nak mark bentuk macam ni, korang akan mark sini. Lepas tu aku nak korang mark yang ni, ataupun korang mark yang ni. Baru profit 1-2 kali. Betul-betul bang, saya dah profit 1 kali je. So okay, atas daripada warna pink ni, warna pink ni atas dia, atas dia, atas dia. Korang mark apa tadi? Korang mark macam ni, yang macam ni, ataupun macam ni, ataupun macam ni, yang terdekat, yang besar. So sini ada satu.
aku akan mark sini, letak line. Dan satu lagi ada boom sini. So aku akan mark situ lah. Okay, perhatikan. Aku akan letak line, line merah. So aku letak line kat mana tadi? Aku letak line kat sini, bawah ni satu, bawah tu satu. Lepas tu aku letak mana? Aku akan letak kat atas tu satu. Okay, atas ni satu. Lepas dah ada, korang tunggu je price datang balik. Dan price tu akan mati 100% dalam tu. Okay, dah. Okay, tak apa-apa. Kita repeat, kita repeat. Boleh, tak masalah. Okay, apa guys? Korang fokus sini. Jangan baca komen. Jangan baca komen. Jangan baca komen. Jangan baca komen. Ini live terakhir muat betul guys. Live terakhir pasal forex. Amat. So korang fokus je. Jangan fokus pada orang lain. Fokus on muat betul. Don't focus on stupid people. Withdraw tak pernah. So nampak ni, H1 pink ni kena break out. Kena break out. So korang pergi satu time yang bawah, M15. Kalau aku M15, kalau H1 break, aku pergi M15. Kau kena mark ni ya. Atas daripada kau tak pink, contohnya sini. Okay, atas daripada kotak ni, pergi satu time frame lower. Korang cari ni, korang cari macam ni, korang cari macam ni, bentuk macam tu. Ataupun korang cari bentuk macam ni, ataupun korang cari bentuk macam ni, yang besar, yang boom lah, yang boom. Okay, kat sini atas daripada kotak pink ni ada satu. Ada satu sini. Satu sini, ada satu sini. So kau letak kemak lah. Kau mark situ macam aku cakap. Satu. Lepas tu kau mark bawah tu. Boom. Mark boom guys. Break out, lepas tu mark boom. Korang tunggu je price datang bah. Korang tunggu price datang bah. Korang tunggu price datang balik je. What not? Zero float, what not? Korang zero float je kat situ. Faham? Okay, so kita buka balik H1. Okay, break out kan. Kotak pink kena break out. Faham? Kotak prim kena break out. So atas daripada kotak pink, atas daripada kotak pink, korang cari boom. Okay, good boy. So okay, kita buka M15. Korang carilah boom korang. So atas ni kedai ya. Atas daripada kotak pink ada satu boom. Boom kedua ada kat sini. Ni tali ni dalam kotak. So boom kedua ada kat sini. Mak lah. Mak, kau ada dua garisan kat situ. So korang jangan buang masa. Mak boom yang atas dan luar kotak tau. Jangan yang dalam kotak. Atas kotak tu. Satu situ, satu lagi atas tu boom. Mana tadi line tadi? Situ. Lock. Eh ya Allah, tak lock lagi. Lock. Break out, pull back, entry.
junam sampai tanah bosku. Sebab apa? Sebab dia apa guys? Sebab apa? Dia nak cari boom. Dia nak cari. Dia nak cari apa? Dia nak cari apa geng? So, korang dah tahu belum baca storyline? Dia nak cari apa geng? Dia nak cari apa geng? Dia nak cari apa geng? Tak payah SND, tak payah apa-apa, pakai boom. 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 Hidup tanpa boom, maka korang tak cinta kan. Korang tak boleh cinta for any. Trading korang susah lah. Tarik sana apa ni, apa doji sana, Ichimaru sana, Morningstar sana, supply sana, base sana, drop base drop, rally base rally, apa semua tu fake. So korang cari je sell. Korang cari sell. Saya nak cari Aliawan nak kiss je. Junam. Santai-santai, jangan bahan dah. Tak payah, nak bahan pun tak apa lah. Tak ada hal. Dota pukul apa? Pukul 2 tu Dota. Mama, cari sell je guys. Cari sell. So kalau kita tengok kan, kita tengok daily ni. Okay, kita tengok daily ni. Mana boom terdekat? Boom terdekat sini best. Boom. Lepas tu kau ada boom mana? Boom sini. Boom sini. So aku agak ah, agak-agak macam ni lah. Goal ni next week. Goal ni next week akan macam ni. Dia akan break. Dia akan break ni. Dia sampai sini. Dia masuk balik sini. Dia junam lagi bosku. Faham tak? Dia sini goal next week. Faham tak? Dia akan buat macam tu. Kalau dia break ni, aku nak ajar korang pula. Let's see kalau dia break ni, dia break dua-dua terus, maka dia akan retest. Dia akan retest dalam ni lah. Dia akan retest sini untuk junam lagi. Dia cabar live trade mat. Mana? Siapa nak live trade? Kita boleh live trade minggu depan. Minggu depan boleh live trade. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Saya alu-alukan mana-mana sifu live trade dengan saya. Alu-alukan. Mana? Mari. Mari, mari, mari. Saya dah nampak tempat yang gua boleh sell ni. Kita tunggu. Cikgu dah tanya razia, dia dah close bawah-bawah. Belum, memang takkan close ni. Memang lawa lah budak tu. So okay, boom buy pula. Okay, kita cerita goal ni kan. Kita cerita goal ni nak pergi mana kan. Okay. Kita delete. Delete. Elite. Okay, korang mesti nak tahu goal ni nak turun sampai mana kan. Okay, abang betul. Simple je. Kenapa mak betul nak silent? Aku bagi tahu siap-siap. Sebab aku nak wholesale aku ni sampai sampai dajjal keluar. Sampai dajjal keluar aku nak wholesale ni.
Selagi Dajjal tak keluar, kau relax. Gol ni junam. Gol ni akan naik bila Dajjal keluar. Kau relax. Okay. Kau nak cek boom kan? Okay. Boom yang terdekat. Kita dah tahu. Okay. Kita ada boom. Kita ada boom. Kita ada boom. Okay. Percayalah cakap aku. Percayalah cakap aku. Dia akan buat pecah, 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 pecah je. Dia akan macam tu. Sama juga macam ni. Masa kat sini. Nampak ni. Dia dah ambil boom. Pecah, pecah, pecah saja. So, sama juga. Pecah, pecah, pecah saja. Dia akan buat benda sama je. Dia akan buat sebiji macam ni. Dekat sini. Okay. So, dia nak pergi sini guys. Boom yang terdekat, kau nak tahu kat mana? Boom terdekat dekat sini kan? Support terdekat. Nampak ni? Sam. Sini adalah boom di mana dia akan fly balik. Faham ya? Korang tunggu kat situ. Goal ni, okay, kita cantik-cantikkan lukis balik. Goal sini, confirm. Ha, kalau tak confirm, selagi dia tak sampai situ, aku tak akan keluar muka lah kat IG. Tapi bila dah sampai situ, aku akan keluar muka aku balik kat IG. Dia akan sampai situ. Dia wajib sampai situ. Faham eh? Dia sampai sini, confirm. Ini adalah boomnya. Sebab boom ni dah pakai guys. Boom ni dah pakai. Dan kalau korang nak tahu, boom tu dah break. Kalau korang tak tahu lah, boom ni dah break. Tak silap aku lah. Eh, boleh break. Tapi boom ni dah test lah. Maksudnya boom ni dah test. Dan bila dia masuk sini, dia tak bagi boom. Dia dah masuk kawasan kotak pink, dia tak bagi boom. Dia tak ada boom. Dia tak ada boom. Tak ada boom, tak ada. Dia dia macam tu. Dia pull back. Dia bukan boom. Sebab kita tahu dia break ni. So dia macam tu. Tapi dia tak ada boom. Dia bukan boom. So boomnya bawah lagi. Boomnya di sini. Yang ni boomnya. Kalau kita buka daily, dapat dah jelas lah. Kat mana? Break out. Tak sampai lagi bos. Kenapa bukan yang bawah tu ya? Aduh. Okey, kenapa dia bukan bawah tu? Sebab ni yang paling terdekat. Faham tak? Ni dah retest bang. Bawah ni boomnya. Boomnya sini. Nah, boomnya sini. Break out. Nampak? Break out. Break out. Boom. Masuk balik dan boom. So boom yang selepas ni, boom dia kat sini. So boom dia sini lah. Tempat dia sini. Tempat dia situ guys. Kalau korang tak percaya, market ni macam ni je. Market ni macam ni je. Patah-patah balik macam ni je. Break out. Gagal. Naik. Jatuh. Junam. Break out. Gagal. Fire.
Semua pair boleh guna cara ni kat cikgu? Boleh. Tapi nanti saya akan tunjuk. Takkan nak tunjuk semuanya kat sini kan? Saya akan tunjuk kat webinar. Webinar saya, which is, please guys, korang tolong pergi ke Muat Betul, channel Muat Betul. Mengalu-alukan korang semua masuk join live kelas terakhir. Apa ni? Apa dia panggil? Webinar terakhir saya. Jangan lepaskan peluang untuk sama-sama kita join webinar terakhir daripada Muat Betul, Alif Awang, Peter Pan. Ramai yang kita tanya kenapa. Ha. Saya boleh join tak Sifu? Boleh bang. Awak front seat saya bagi. Someone. You my baby ma. Okay guys. Kalau untuk siapa yang tak tahu lagi kan. Terbaca ni kenapa saya nak berhenti. Saya tak legit guys. Tapi tengok budak-budak gua. Budak-budak gua profit bukan. Trade like Alif. To introduce myself, I am a trader just like you, and this channel is created to encourage my everyone to trade. For your information, I trade using SNR system. There are 1001 profitable techniques to trade in this high risk, high return industry. I like to just share how I would approach the market when an opportunity occurs. Daripada first video-video saya ni, saya tak pernah ubah cara trading saya. Dan kalau kita tengok
kenapa ni jadual saya minggu ni, bulan ni. Personal coaching hari Sabtu. E-book saya akan keluar 21 hari bulan ni. E-book saya. E-book. Lepas tu webinar saya. Reason saya nak berhenti mengajar sebab simple je. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Alhamdulillah channel ini dah menghampiri usia setahun sejak ditubuhkan. Sungguh tak disangka saya telah berjaya mewujudkan satu komuniti trading yang seronok dan profitable. Sebenarnya ada mixed feeling setelah saya berjanji dengan diri sendiri saya akan shut down group channel ini selepas tahun. Ini kerana there are better things in life for me. Dan membawa nama muat betul bukan senang. Betul guys, tak senang. Sebab apa? Sebab nanti macam ni lah, geng-geng toksik-toksik masuk. Lepas tu dia cakap tak ada withdraw lah, apalah, tak apalah. Berbulan-bulan cuba memikirkan keputusan dan dengan ini saya stand firm bersama apa yang bakal dikongsikan. I'm going guys, I've done enough for free. Now it's time for me to help more people but in a different way. This is my August schedule dan insyaAllah bermula 8 hari bulan August saya akan buat satu program trading sampailah tiba waktunya 28 itu. Sebenita. So guys, this is my last webinar. Make sure korang saya korang join lah. Okay, kalau korang nak link, senang je pergi kat Muak Betul. Channel Muak Betul, channel paling badu kat Malaysia. Semua tahu, tak pernah tembak ads. Nampak tu, patut buy UCAT boss, bukan buy gold. What not? Korang tekan je ni kat sini, tekan link ni. Tekan link Muhammad Betul GMIH. Lepas tu nanti korang pergi ke tempat registration ni. Korang register lah. Ikut je step ni daripada awal sampai akhir. Isi borang. Promo Along. Jangan lupa. Ini adalah grup Forex paling besar dalam Malaysia. Grup borak-borak Forex dalam, terbesar dalam Malaysia. Guys, siapa geng-geng Along, tolong palang Along the best now. Tolong palang Along the best guys. Tolong palung Along. Palang Along the best sekarang. Palang Along best. Along the best. Palang now. Otak tu cucuk-cucuk banyak-banyak kali ke? Yang tu semua tak boleh pakai guys. Memang tak boleh pakai sebab aku buat kamu. Ano apabila ente antuk otak. Siapa hantar lawak betul? Ente antuk otak ke cucuk-cucuk banyak-banyak kali ke? Yang tu semua tak boleh pakai guys. Memang tak boleh pakai sebab aku buat tambah. Aduh, MC pula budak tu. Along the best, Along the best. Ni grup terbesar dalam Malaysia. Along Free Education, nampak tu ni. This group will change your life forever. No affiliate link, just all forex knowledge. Kami akan mendedahkan 100% rahsia forex dalam ni. Ahlong Educational Center coming soon. Doakan kami. Korang tak akan boleh jumpa group forex. Dah ada 12,300 members. Lepas tu semua profit bosku. Semua profit bosku. Semua profit bosku. Semua profit. Otak. Otak ke cucuk-cucuk banyak-banyak kali ke? Yang tu semua tak boleh pakai guys. Memang tak boleh pakai sebab aku buat tambah apa. Boring tunjuk profit, boring ke? Kita tunjuk profit budak-budak saya. Malaysia sell GUGJ ke belakang kau. Kita tunjuk video, profit kita, saya payung-payung lah. Profit-profit budak saya ni. Ni ustaz ni. Ustaz bye.
Kita tunjuk profit budak-budak saya. Relax ke? Pada malam ni, oh, ramai MC. AutoCAD. Aku AutoCAD. Baik. Kita nak tegak tegak ni. Malam ni MC. MC berjemaah. Eh, hiya hi. Layar tunjuk profit. Profit budak-budak demo. Ha, ada je loss. Ni semua loss buy. Nampak tak buy? Siapa buy? Siapa buy loss, bro? Budak dah sell. Hiya hi, hiya hi. Bye Steve. Boring ah tunjuk profit budak-budak. Tengah bye ke tu? Tengah bye ke tu? Rindu lah. Lepas ni aku rindu lah. Aku akan rindu lah borak-borak macam ni dengan korang. Tidak masuk rumah dia dan dia turun semakin turun, semakin turun. Dia turun tangga. Okey. Dia turun dan semakin turun. Dengar tu. Tidak masuk rumah dia dan apa, dia cakap. Turun semakin turun, semakin turun. Dia turun tangga. Okey. Dan masuk bawah kolong. Tidak masuk rumah dia dan dia turun semakin turun, semakin turun. Dia turun tangga. Okey. Ni darah panas ni. Darah panas ni, aduh. Darah panas ajak buy gold pula. Darah panas ajak die buy gold pula. Sedih warna darah panas buy gold. Tapi betul. Darah panas, semua tahu. Tak ada reject, tak ada entry. Betul tak? Darah panas punya budak-budak. Budak-budak darah panas semua tahu. Tak ada reject, tak ada entry. Okay guys. Itu sajalah kisah kita pada malam ni. My last. Dan lepas ni kalau live, live borak-borak. Kelakar-kelakar je. Tak ada borak-korek lah. Seribu tujuh ratus orang yang datang masuk eh. Alhamdulillah. Bumboy the best. So guys, itulah. Cikgu dia nak tahu link group Along. Alamak. Okay, link group Along. Ya ke? Ada orang nak tahu ke? Okay, korang search je. Korang search ni. Ah, kat dalam ni aku borak-borak. Even though lepas ni aku dah silent dekat IG. Dekat sini, Wah tetap borak sama diorang. Sebab apa? Diorang Wah punya fighter mah. Wah cakap sell, diorang sell. Wah cakap buy. Mana-mana sifu nak try langgar dalam ni. Cakap dia bergempak. Lepas tu bagi tahu bagi signal. Memang diorang gelak-gelak kan je. Dia kita ayam kan je. Ibu harga berapa cikgu? Harga 100 USD je. Ingat nama ni ya, Ahlong Pips. Dah naik. Oi, dah naik. Ingat eh. So far kalau ada sifu masuk dalam ni, memang kena langgar, kena langgar habis. Dia buy, kita sell. Kita sell, dia buy. So sini number one forex group dalam Malaysia. Semua tahu, satu Malaysia tahu Ahlong Free Education number one forex group Malaysia. Langsi tapi berbisa. Itu tagline Ahlong Free Education. Langsi tapi berbisa. Siapa Ahlong? Okeylah, korang mesti tertanya-tanya kan.
Along, cuba mesej jap Along dalam ni. Long, Long. Mesej dalam ni, Long. Tulis jap. Diorang tak pernah tahu muka Along ni siapa. Long, mesej jap Along dalam ni. Lama keluar darah panas pula. Lama. Teknik ayah pin lah. Ah, aduh. Okay, Along dah mesej. Okay, Along ni famous dekat Telegram. Tapi orang tak pernah tahu muka Along ni siapa. Bil, malam ni special. Siapakah pemilik grup Forex nombor 1 Malaysia? Dia ni pengasas je lah. Pemilik dia. Hei, Along! Along! Hei! Along, kita dah berjaya, Along. Alhamdulillah, alhamdulillah. 12,000 subscribers, Along. Set-set jamil lah kita ni. Grup tu daripada Januari. Ah, daripada Januari ke, set-set jamil. Walaupun tak keluar TikTok, kita set-set jamil lah level-level grup kita ni. Kita set-set jamil. Along, apa plan untuk... jangan panggil Along lah. Salah. Okay. Apa plan untuk Along Free Education ni? InsyaAllah lepas ni akan ada Free Signal and Free Education free signal, yang lebih mantap. Akan ada. Ya, kan? So sekarang Along Free Education, Along Free Education sekarang nak buka cawangan lah. Buka cawangan. Buka cawangan Along Free Signal lah. InsyaAllah, insyaAllah. InsyaAllah, eh. Goal only ke? Goal only. InsyaAllah kita campur-campur lah dengan currency sekali. Campur-campur lah, eh. Campur-campur lah. Kita campur-campur. Along keluar signal lah sekarang. Korang dah ready belum? Along free signal. Tolong palang sikit Along free signal. Doakan yang terbaik. Doakan yang terbaik. Along free signal. Along free signal. Aduh. Dekah. Tunjuk muka Along. Alamak. Dah keluar. Dah viral lah. Aduh. Palang Along free signal. Along free signal, guys. Selama setahun. Dah keluar. Tentera sudah masuk. Ha, siapa nak fight? Crowd kita nombor satu. Ha. InsyaAllah. Kita pegang je. Halo Fisner. So, dengar cerita lo nak buat apa? Contest. Nak buat contest. So, InsyaAllah nanti. Nak buat. Benar dapat apa? Contest trading. Benar dapat apa? Macam-macam hadiah. Paling besar boleh menang kereta lah. Depends on crowd lah. Target kita nak bagi kereta, insyaAllah lah. Okay. Kalau dapat crowd ramai, nombor satu kita akan bagi kereta percuma. Kereta apa? InsyaAllah. Kereta? Ha, kereta apa? Aku nak kena check dulu bank ni. Nak kena keluarkan bajet nak kau ni. Nanti bukan buat kira-kira tu. Kontes kau, tapi modalnya modal aku. Jadi kereta apa? Oh ya? Kereta? Kontes kau ni modal-modal aku. Check bank account tu. Tak apa, buat kereta apa dulu? Tak apa. Kita bagi... dalam target maybe Volkswagen. Oi, Viva je. Viva je. Volkswagen mahal sangat. Okay, Viva. Viva pun okey lah, boleh set. Sebab hari tu saya tengok, aku tengok kawan aku menang cabutan bertuah kat Exim Trade pun dapat kereta Axia, kita bagi Viva. Boleh lah kita bagi. Viva sekarang barang panas. Viva sekarang barang tak jumpa lah. Barang tak jumpa? Memang limited lah. Barang limited. Please GTR. Viva barang limited. Dia macam level-level klise, harga dah naik. Harga dah naik, dia limited lah. Sejak Axia dah Maidi Supercar. Sejak Axia dengan Beza dah keluar, Viva rare lah. Boleh, kita kasih Viva. Tapi alamak, you nanti nak call lagi tahu. Okay. Alamak, okay. Apa ni? Tapi kita kami kita Along boleh ya? Boleh, insyaAllah. Sebab kalau Axia pun baru 9,000. Boleh. Siapa nak Axia? Along kita nak belanja Axia, bye. Belanja Axia, geng. Nak belanja Axia, geng. Ingat Along, muka Along kita je macam tak ada duit, tapi sebenarnya ada duit. Aduh. Boleh. Along nanti rambut kasi smart sikit, Along. Tunggu potong lah. Barber tutup. Barber, yo. Aku barber datang rumah, man. Ada barber kat sini, tapi tak contact. Ingat nak buat dreadlock. Ui, naik tinggi lah. Dah 100 lebih masuk. Guys, korang make sure, kalau korang nak tahu, signal-signal Along ni, dia dah boleh carry live trade lah. Mana tahu nanti Along kita buat Along free live trade pula. Kita mana tahu
mana tahu. Sambilan track ada kontes. Kalau kau nak tahu, aku mau betul dan dia Muhammad salah. Ha. Mana tahu lepas ni salah. yang gantikan Muhammad betul, Muhammad salah. Salah. InsyaAllah. Mana tahu yang gantikan Muhammad betul, Muhammad salah. Kita mana tahu. Mana nak tahu. Alun tak boleh pakai alamak acara. Alun tak boleh pakai. Ini budak hayah. So guys, terima kasih banyak-banyak sebab join my last ever webinar pula, live tentang forex. Hai Sinar. Awek teguh. Live saya yang terakhir tentang forex. Saya harap ataupun saya kalau benda tu berguna untuk korang, korang pakai lah. Kalau tak berguna, korang kekalkan lah dengan apa yang sedap untuk korang. Kalau korang trade pakai S&D dah sedap, pakailah. Kalau korang trade pakai trendline breakout SNR pun dah sedap, pakailah. Kalau korang pakai S&D dah sedap, pakailah. Kalau korang pakai engulfing sedap, pakailah. Kalau korang pakai trendline SNR breakout sedap, pakailah. Aku pakai boom. Faham eh? Aku pakai boom. Aku pakai boom sahaja. Baru nak start belajar dan nak stop. Tak apa bang. YouTube saya ada. YouTube saya boleh tahan tak? Saya walaupun ayam. Walaupun saya ni ayam. Guys. Saya ni walaupun ayam. Saya ada YouTube pun ayam tak? Untuk seorang YouTuber, saya pun ayam. Follow lah ayam ni. Ayam saya pun saya ada 11.9k subscribers kat YouTube. Video-video saya memang tinggi lah views, tak nak cakap banyak lah. Walaupun tu ayam 28k, webinar saya 45k, 6 daily setup saya 41k. Siap ada orang pakai buat video balik rahsia teknik full margin Ali Awang. Benda-benda ni dah free lah, dia tambah lagi rahsia teknik full margin. So kita tengok dalam-dalam ni ada video-video yang menarik lah. Ada motivation, ada borak-borak santai, ada webinar, ada kartun, ada porek haram, ada motivation, kartun. View-view tinggi nampak pun. View-view yang padu-padu. Ni aku dah pernah tunjuk dah live trade tau. Video live trade aku 2 jam. Aku live trade 2 jam JJ rembat 1500 pip lay bro, live trade layer. Siapa-siapa nak tanya aku ni okey tak okey trading, korang boleh tengok live trade layer ni. Aku live trade dekat Instagram, 500 orang tengok. So yeah. Korang boleh belajar. Siapa-siapa nak belajar, korang boleh follow channel Ayayam ni. Alif trade lah Alif. Ni channel Ayayam ke. Tapi korang boleh follow, tak ada masalah. InsyaAllah boleh bantu korang lah dalam trading sikit sebanyak. Lepas tu korang join lah webinar. Join webinar. Kalau korang tak nak join webinar, korang rugi lah. Lepas ni tak ada webinar dah. Lepas ni korang back to Marubuzu, Quasimodo, SR Flip lah, semua tu lah. Tapi kalau korang nak belajar trading cara mudah, trade lah Alif. Cikgu ni customer disayangi ni. Okay guys, terima kasih banyak-banyak pada malam ni. Saya akan merindukan korang. Tu je dia boleh cakap. Saya akan rindukan lah benda-benda yang saya buat selalu, macam live-live borak-borak macam ni. Saya akan rindukan lah momen-momen pelik-pelik saya buat. Saya akan rindukan benda-benda yang nostalgic bagi saya, yang bila orang buy saya sell dan bila orang sell saya buy. Kalau ada rezeki, terbuka lagi hati nak mengajar, mana tahu kita teruskan. Tapi for now, this is it, this is it. Tak ada apa-apa.
dah. Trading ni dekat situ je. Tak ada, tak ada lebih lah, tak ada kurang lah. Trading tu dekat sakat situ. Faham eh? Trading dah tak ada apa-apa lah. Tak ada rasa lain lah. Korang hanya kena faham tentang breakout. Breakout sell, mesti matikan breakout buy. Lepas tu, time frame. Macam jangan susah-susahkan dah training korang. Analisis pakai time frame besar. Trade nak entry paling kecil. Kalau saya tak time frame besar, paling kecil time frame korang entry H1. Kalau time frame kecil yang break out, time frame paling kecil kau entry adalah M15. Itulah. Long and large juga masuk list jadi menantu saya. Nanti DM gambar dan juga ciri-ciri menantu tu lah. Banyak benda lah buat sekali sama-sama. Apa lah. Ui, banyak gila lah. Daripada tak ada views, jauhnya datang sini daripada tak ada views, tempat sampaikan kena ajak kawan masuk live, panggil kawan masuk live, kawan-kawan perempuan masuk live sebab nak biar tolong views naik. Sampai tiba-tiba one day, saya ingat lagi dulu saya live, banyak kali juga saya salah. Saya entry masa live trade, lepas tu salah. Itu waktu awal-awal lah. Waktu awal-awal dulu saya pernah live trade, lepas tu salah. Lepas tu saya terus end live. Lepas tu bila saya dah confident balik, live trade saya dah berjaya, nama saya mula naik masa US election week. Saya live trade, setiap hari ada 500 orang join. Lepas tu benda-benda gila macam saya live tweet DJ by swing habis. Saya dekat BC ni kah? Dekat sini kah saya ajak satu Malaysia sell stop goal. Saya ajak satu Malaysia sell stop goal. Saya post kat story sell stop, just sell stop, just sell stop. Lepas tu lepas tu buy kat atas DJ masa raya itu. Banyak dia lah. Lepas tu saya buat Underground Kings. Saya buat first in Malaysia. Saya buat satu gabungan trader-trader yang bagus, yang boleh buat apa yang saya buat. Saya macam Soul, macam Arash, Ustaz, apa ni, Potnik, Wan, siapa lagi, Ijan, Salah, Amar, ramai lagi. Saya buat Underground Kings yang Mirul, Outlaw Pips, yang saya tubuhkan satu gabungan Group Signal yang setiap hari buat kelas. Even though sampai sekarang setiap hari buat kelas, setiap hari buat kelas untuk orang-orang dekat Telegram ni. Kita orang buat kelas hari-hari, kita orang buat kelas hari-hari, kita orang live trade hari-hari, kita orang bagi signal hari-hari. Setiap malam ada webinar.
Lepas tu kita orang, saya buat live trade mamak lagi. Alhamdulillah, kejayaan paling besar saya dalam tempoh setahun ni adalah saya dapat create ramai lagi orang yang bersemangat macam saya. Dulu suara saya tak laku, sekarang suara saya laku. And then dulu kawan-kawan saya live dekat IG, 6 orang masuk, macam soul 6 orang je masuk live dia. Arash pun dulu buat live dekat IG dulu, 12 orang masuk live dia. Tapi alhamdulillah, sekarang kalau kita on live, beratus-ratus orang join untuk, bukan dengar kita belagak ke apa, tapi orang join sebab orang nak belajar sesuatu, ambil sesuatu. Yang baik ambil lah, yang jahat tak ambil, yang buruk jangan ambil. Tapi yang baik, kita orang datang untuk dengar yang baik. Yang tak baik, korang jangan follow. Yang baik, korang follow. Jadi, bila dah setahun ni, kalau saya masih lagi nak mengajar apa semua, maksudnya saya sendiri, macam cakap, gila glamour. Gila glamour. Kalau saya masih, lepas saya, kenapa saya kata setahun je, sebab saya cakap dalam hati saya, kalau saya buat lebih daripada setahun, saya gila glamour. Dan saya tak nak glamour pun. Faham tak? Saya tak nak glamour pun. So, kenapa saya tak nak teruskan? Sebab saya nak live my life normal. Faham tak? Without the attention. Ada orang mengata cikgu ke? Tak ada. Tak ada orang mengata saya. Ramai je mengata. Tapi saya tak nak kisah pun. Saya nak berhenti sebab saya nak fokus dengan lain lah. Saya nak fokus dengan lain. Antara benda-benda yang mungkin akan kekal sampai bila-bila, antara benda-benda yang akan kekal sampai bila-bila adalah fly, Junam, drop, kepala bapak kau, what not, dan banyak lagi lah yang akan kekal sampai bila-bila. Saya yakin MC Money Comes sampai sekarang. Even hari tu pun Khalid Amit dia tulis kat IG dia, my MC Money Comes. Money Comes tu datang daripada Muhammad Betul. Dia pakai fly, tak sekolah, blur, winter is coming, pengulas Astrayana, pengulas Astrayana, kakak kau. Oh yeah. Ah, kilas kau pet juga. Apa kita mak kilas kau pet kat webinar nanti. Saya akan bagi kurang lah. Kan sekolah kan korang habis-habis kat webinar. Kat sini mungkin saya tak, saya sedih sangat lah sebab fenomena zaman DJ Fly paling best. Aduh, itu fenomena teruk kan. DJ Fly 1500 peep pun. Mungkin sekarang tak rasa lagi sangat sedih. Tadi rasa dah sentimental sikit, sentimental sikit. Tapi tak nak kadang live. Mungkin dekat dalam webinar nanti saya akan bila waktu tu betul-betul macam sentap dalam webinar nantilah. Uh,
Amar Baba. Nah, saya nak ambil juga kesempatan. Saya pun nak ambil kesempatan nak mohon maaf. Nak mohon maaf atas segala perkataan-perkataan kasar saya. Saya rasa kalau dari sisi Allah, mungkin Allah fahaman niat saya nak marah tu, nak maki korang tu sebab nak bagi faham. Tapi daripada sisi manusia, saya wajib minta ampun. Saya wajib minta ampun daripada korang. Jadi saya mohon maaf sekiranya saya menyakiti hati siapa, perasaan, emosi, jiwa, fizikal, saya minta maaf. Sekiranya dulu kalau ada saya bagi signal, lepas tu tiba terus lipas ke. Boleh, saya rasa dalam banyak-banyak kali saya bagi signal, kadang sekali tu je saya pernah bagi gol, lepas tu dia terus lipas. Saya bagi gol baik, lepas tu dia lipas sel, lepas tu baru naik. Lepas tu yang lain semua dia tak pernah lipas lah. Dia at least break even. Untuk korang, saya sentiasa, kalau korang tahu, kalau saya sebelum saya pergi tidur, saya akan sentiasa memaafkan semua orang yang menyakiti ataupun cakap buruk tentang saya. Saya maafkan semua orang. So korang tak pernah buat salah dengan saya, saya minta benda sama daripada korang. Maafkan saya atas segala benda yang saya buat selama ni. Sekiranya saya pernah sidai korang, kan? Saya pernah sidai korang, saya kata nak buat kelas tajwid tapi saya tak buat. Dan saya harap korang pun lepas, walaupun saya dah jarang kongsikan tentang forex. Thank you juga for gaji menteri selama 6 bulan. Saya harap apa ni, korang sentiasa doakan saya. Doakan sentiasa untuk saya. Jual webinar boleh dapat e-book atau beli asing. Rindu zaman Discord live tu dulu. Macam-macam benda saya dah buat. Dalam marketing wise untuk forex, live trade, saya pernah live trade 2 bulan straight hari-hari. Saya pernah live trade hari-hari dekat Discord. Hari-hari. Live trade Discord, 200 orang, 300 orang kat join. Sampai buka room banyak-banyak. Just nak biar masuk Discord saya, nak tengok saya live trade. Tak pernah lost. So far alhamdulillah, saya pernah live trade sekali lost, GG buy. Saya buy, dia sell. Sekali je rekod saya, saya ingat. Sekali je saya pernah lost live trade saya dekat Discord ataupun dekat kedai mama. Bahagia sementara, sakit sementara,
versus Sel the best, break up by the best. Mantap Wan, kau dengan aku terselera sama. Tu majlis saja lah, Pahni Cherry. Cherry, Cherry tu ada personal coaching nanti, Don. Okay, untuk last live saya ni, Forex. Siapa nak live dengan saya akan request last. Terima kasih kepada sama-sama cap. Dah dengan ustaz eh? Di sementara bahagia sementara. Kita live dengan seorang-seorang yang... Oi Sol! Oi siapa lagi masuk ni? Buang jap. Tak tak so. Dengar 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 dengar. Punai buat konsultasi tak. Tak dengar Sol. Kau pakai AirPod mana dengar gila. Ya. Eh dengar. Ah dengar. Okey. Pastat bi buat dia banyak dia mengubah. Tak ada apa-apa. Sampai alamak, cakap sekat-sekat so kau ni. Internet singgit, hai. Ya. Haa. Tengok. Apa dia? Dah bagi. Ui. Ui, mana saya tak, tak, tak. Sebentar ya, sebentar. Budak darah panas. Tak ada, tak ada reject, tak ada entry ya. Darah panas cunnya. Cuma ya, sampai sinilah cerita aku, Bang Boy. Alright, siapa? Sampai sinilah, depan ni dah tak ada lah. Oh, anda tak mau tunggu lah, tunggu hang punya sampai bawah tu orang buat live balik lah. Dah tunggu. Sekarang dah tunggu. Ternyata betul, dah ternyata betul. Benda tu nak sampai situ. Tapi aku lawak ah yang hang kata ai hai tu dengan ha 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 tu. Bodoh lah. Hish hish bukan hai hai. Hish hish is ha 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 ha. Uruk lu geng, uruk lu. Ui, sedap ke siu. Mana Sol? So hilang lah, nangis. Belum nangis lah. Tadi yang buat alif liu, alif liu. Kita lain dengan ustaz lah. Oi, assalamualaikum. Bagus tak? Eh, han tak datang rumah aku ah. Ha? Esok sampai. Dah sampai tak acai hari. Aku nak sell goal lah gila. Korang tak datang. Aku nak ajak korang sell goal lah. Bonnie hole. Bonnie hole tu. Bonnie hole eh? Sekejap. Bonnie. Account. Nak tengok account. Tengok tak Bonnie. Account. Tak ada saya tag Ego. Oi mantap. Masih. Tak saya tag IG. Sorry Ego.
Oh, atas bos. Atas itu. Tujuh topik. Tujuh topik eh. Sampai sini lagi kita geng. Aku sampai sini dah. Ucapan mana? Ucapan. Ucapan untuk cikgu. Esok aku ucapan. Ya, ada 1,000 lebih tu. Ustaz lu. Ucapan daripada saya, terima kasih sebab dah bantu saya daripada nothing sampai dekat level ni lah. Alhamdulillah. Daripada orang kata tak ada apa-apa sampai alhamdulillah dah ada dekat sini. Dah dekat sini eh. Sini tu tak ada cakap kat sini eh. Sini. Tak ada. Tak ada kat mana. Tak ada cakap. Betul. Sama lah saya pun sebab cikgu kami boleh berada di tahap sekarang lah sebab cikgu lah. Dengan makian cikgu dulu. Sebab makian cikgu dulu sampai ada line chat. Nanti korang, aku dah tak ada ni, korang follow live dorang je lepas ni. Korang nak belajar, korang follow live dorang je lepas ni. Jangan follow live-live orang lain. Faham eh? Korang make sure korang follow rapat Pips Ganas, korang follow rapat Empire FX. Aku lepas ni dah mula senyap. Diorang akan teruskan legacy dekat Telegram lah dengan kat IG. Sebab apa? Sebab apa? Ganas ada signal di public. Yes, sama. Aku akan mula aktif kat public. InsyaAllah. Next week, Pips Ganas dan Empire akan kembali mengganas. Kenapa diorang akan ganti, diorang tetap akan gantikan nombor betul sebab viewers kita pegang lah. Viewers tetap kita punya. Viewers tetap kita punya. Terima kasih banyak Acak ah kalau ada silap-silap. Terima kasih banyak yo. Jadi juga plan kita eh. Setahun. Alhamdulillah. Okay guys. Kita try online lah. Terima kasih banyak yo. Terima kasih banyak yo. Sama. Assalamualaikum. Salam. Tak apa lah. So tak boleh. So emotional. Siapa lagi ya? Ni okey ke? Sultan kita. Kita panggil Sultan masuk. Oi Sultan! Sultan original. Alhamdulillah. Sultan original. Sultan setup guys. Sultan setup dah. Thank you lah. Lama rehat. Sebab primer dulu jadi underground king lah. All the best lah Ijaz lah. Ingat kan, pesanan paling, benda paling penting kan. Apa? Kita nak follow trend ke kita nak makan rejection? Kita nak follow trend. Kita kena follow trend. Yes, betul. Selagi kita tak sampai tempat sell, kita buy berhabis. Selagi kita tak sampai tempat buy, kita sell berhabis. Betul. Walaupun buy tu boleh bagi 200 pip, kita jangan ambil buy tu. Kita fokus sell yang boleh bagi kita 800 pip. Kita fokus trend saja. Kita fokus trend saja. Sayang. Nanti korang tengok, lepas ni Ijaz ni dekat IG, dia akan banyak lebih share knowledge. Tapi dalam bahasa Borneo lah. Korang follow rapat-rapat. MB Cawangan Borneo. Cawangan Borneo. Amir Kulai mana? Amir Kulai dah berhenti trading rasanya. Tapi cikgu, masa hari tu, yang webinar tu, saya masih ingat yang gagap. Tak apa, tu memang first time mesti gagap. First webinar aku pun gagap. Memang koyak malam tu. Okay Jan, all the best. Nanti apa-apa. Okay. Thank you cikgu. Bata-bata selalu hari-hari morning lu. Okay, morning person. Siapa lagi ya last? Budak-budak gua. Along. Along dah. Karasha. Amir cikgu. Amir tak ada dalam live ni. Kalau tak nama dia lah paling awal aku perasan aku suka lain Amir. Amir cari aku lah. Telan rakyat. Sebab cap akan sambung sikit lah. Siapa cap ada aura macam saya. Cap tengah form.
Arash dengan form. Arash akan sambung sikit lah. Sampai bulan 11 ke. Tak tahu lah Arash tengah aktif ke tak. Mungkin dia tengah call awet dia. Tompel. Tompel pun tak ada ni. Tompel. Tompel. Dia tak suka identiti dia. Orang tahu. Ucap tengah on the phone tu. Lain dengan Soul balik eh. Okay lah, lain dengan Soul balik. Aku suka Soul punya. Antara yang, antara semua underground king, antara ramai-ramai underground kings, antara ramai underground kings, aku paling respect Soul. Sebab Soul antara orang pertama aku paling aku marah. Kita pasang lagu Soul guys. Dia bukan takat dia buat unicorn dia sendiri. Walaupun unicorn dia tu Ciplak RSSSR. Dia buat lagu dia sendiri guys. Baik Soul lah, boleh lah. Daripada orang kampung kita, daripada orang kampung jadi orang besar Johor lah. Ya, daripada nanti. Boleh lah, daripada orang kampung, daripada orang benut jadi orang gempak Johor lah. JB satu JB kenal lu bro. Ya. Satu JB kenal lu bro. Bulan 1000, 2000 susah nak cari. Bulan bukan. Dulu 1000, 2000 susah nak cari. Tolak barang pun tak dapat. Sekarang tiba-tiba kentut dapat 1000. Dia lah dia yang mengubah hidup aku. Dia yang mengubah segalanya dengan makian dia. Kalau dulu kalau siapa yang ikut segolet, akulah yang orang pertama yang kena maki. Akulah orang pertama yang asyik kena bahan. Tapi sebab makian, sebab bahan tu lah aku sampai dekat sini. Macam mana korang kena adik non, macam tu lah aku. Semuanya sebab MB. Okay, terima kasih banyak-banyak Lip. Aku ingat kau main-main je kau nak silent. Tapi tak tahu pula kau betul-betul nak silent. So aku tak tahu nak cakap apa dah. Aku mampu hanya cakap terima kasih banyak-banyak sebab kau lahirkan Dek Nun yang sekarang. So aku harap aku harap kau halalkan ilmu yang pernah kau bagi selama ni. Itu je aku mampu cakap. Sorry Iban. Sekejap Alip. Terima kasih banyak Alip. Alright Sol, InsyaAllah jumpa lagi. Alright, kita jumpa webinar. Baik. Makan sambil minum. Okay guys, dah nak pukul 2. Wan, aku bukan tak nak live dengan kawan, tapi bateri aku dah 2%. Bateri aku dah 2%. Tak sempat nak live dengan Wan. Guys, kalau korang make sure korang follow ni pula. Korang kena follow rapat ni guys. Aku suka cara Wan explain. Korang kena follow Wan Freak. Okay. Korang kena follow Wan Freak. Sebab Wan, saya suka cara dia. Sebab dia suka ambil sebiji macam saya. Kalau sell, kita ambil reversal. Kalau buy, kita ambil breakout. So, memang itu memang diri saya lah. Saya pun kalau sell, saya fokus reversal. Buy, saya fokus breakout. So, kalau korang nak ilmu ataupun sharing-sharing IG live yang apa ni menarik-menarik. Tapi Wan dia punya live pelik-pelik sikit. Live punya si Wan ni pukul 3-4 pagi. Live trade apa live apa live IG Wan soalnya pukul 3 pagi 4 pagi. So korang follow lah Wan. Kadang-kadang pukul 3-4 pagi Wan akan ajar macam mana nak identify breakout. Macam mana nak identify momentum, macam mana nak identify reversal. So saya memang alu-alukan ataupun recommend sangat follow One Freak. Jadi dia padu kat ni. Orang kampung tapi padu. Follow One Freak. One nak kata sesuatu je, okay aku try. Sampai ni last try ni, bateri nak habis lah. Aku try. Korang follow One Freak. Saya akan recommend orang-orang yang ada. Oi Wan. Yo. Aduh. Sila Wan. Dan fikir besar, buy, fikir back out. Not that. Yes. Fokus. Fokus. Ah, cikgu Wan kita. Ah, nampak.
Bawa nampak macam cikgu. Sebab cikgu pakai spek tu, saya pakai spek. Wan ni dia Ustaz Jamban guys. Dia lebih kurang macam Ustaz Jamban. Kalau korang nak follow Wan, silakan. Wan suka style Wan ni dia, walaupun aku tak banyak borak dengan dia cara dia trading. Ataupun aku tak pernah ambil tahu cara orang lain trading, tapi aku tahu based on cara dia sharing, Wan ni dia suka swing currency. Lepas tu dia suka intraday goal. Kalau dia set up swing goal, dia swing lah goal tu. Tapi intraday dia suka goal. Lepas tu set up currency, dia akan fokus set up weekly. Kalau daily, lepas tu dia punya trademark, kalau pair tengah sideway daily, dia suka atas bawah dia makan. Atas bawah makan. So korang follow Wan ni, Wan punya explanation bagus, macam otak-otai dah, walaupun baru belajar trading 6-8 bulan tu. Tapi macam otak-otai lah, withdraw pun dah juta-juta dah. Itu semua cikgu, cikgunya pasal. Kalau tak ada cikgu, tak dapat cikgu. So make sure korang follow Wan. Nak masuk webinar nak masuk webinar cikgu dulu, tak ada duit, Mai. Tak ada duit. Satu SD tu tak ada duit, belajar YouTube ke. Dulu Wan ni pun dia tak belajar masuk webinar, orang lain kena deposit kan. Wan tunggu webinar, Wan tunggu upload kat YouTube baru dia belajar trading. Betul. Belajar Wan ni dia belajar teknik lain, sumpah tak boleh belajar, jumpa cikgu baru boleh pergi. So guys, make sure korang follow. Macam kalau nak Arash dia tak suka borak pasal strategi. Dia suka ni boleh buy, sini boleh sell. Tapi kalau korang suka nak borak pasal apa akan jadi esok, apa akan jadi dalam minggu depan apa semua, kau boleh ahli nujum Wan. Ahli nujum boleh pergi, boleh refer kat Wan. Ahli-ahli nujum. Kalau Arash dia lebih pada jagi kita buy, jagi kita sell. Wan dia lebih detail, borak-borak sikit. So, okay guys. Thank you. Okay, Wan. Thank you, cikgu. Live cikgu Paul. Paul tak ada ni, cikgu Paul. Kalau tak, aku dah ajak dia lama dah. Live dengan Sir Azmi cikgu. Better percent ke? Tak apa. Kerana One Fit, saya menang motor. Terima kasih, Pak Warut. Okay guys, terima kasih banyak pada malam ini. Alhamdulillah, 2 jam lebih kita live. Dan saya doakan itulah kejayaan bagi korang dalam trading ni. InsyaAllah kalau korang sentiasa margin call, lepas ni, lepas saya dah tak ada pun, walaupun saya dah tak ada, korang ada One Free, korang ada Soul, korang ada Potnik, ada Ustaz, ada Ijan, ada Salah, ada, aku lupa nak ajak seorang lagi. Last, kroni aku. Sorry. Last orang. Ada lepas bateri. Come on, Jack. Angkat, Jack. Jangan macam-macam, Jack. FM Oli jadi ke, cikgu? Adalah. Nanti kita akan announce lah. Alif kenal AKJ? Kenal? Alhamdulillah. Lama tak jumpa dia. Arash masuk, cikgu. Arash tak angkat tu kalau ni. Mana tarik? Oh ni Arash. Arah malu lah. Phone habis bateri dia kata. Cap dah masuk cikgu. Ni cap kau kat belakang mana? Bang Mat. Bangat esok saya jumpa dia. Lama tak jumpa, dia datang ke Ireland. Kena jumpa lah. Nak cap. Cap aku. Cap nanti dia borak aku. Cap dah cakap lah. Lip, kau memang padu anak lah. Hari-hari dia cakap.
Terima kasih ya guys untuk segala-galanya. Kita jumpa lagi insya-Allah. Insya-Allah. Betul. 2 tahun berdiri trade. 2 tahun eh? 2 tahun. Alah. Ha? 2 tahun. Cukup ah. Memang nak kahwin. Memang nak kahwin. Tapi tu dia bang ah 2 tahun nak kahwin. Dia nak kahwin dia. 2 tahun bukan berdiri trade, 2 tahun berhenti main social media gila, 2 tahun berdiri trade sama apa. Cukup ah 2 tahun ni. Hey guys, bye guys, assalamualaikum.